RTM ni stesen TV kerajaan tau, bukan swasta. Ini sangat memalukan. Minta maaf macam mana pun, reputasi stesen TV kerajaan dah rosak. Salah nama presiden, salah nama negara, salah bendera negara adalah kesalahan yang sangat bodoh. Kerana ia merupakan maklumat utama untuk setiap negara. Jangan ada salah sebut nama pemimpin-pemimpin yang datang ke negara kita. Ini memalukan negara. Sebab lepas buat perbetulan, lepas buat salah, terpaksa buat perbetulan, dan ini menyebabkan satu dunia nampak kelemahan kita. Lagipun benda ni dah tersilap sebut nama, celah mana pun tak boleh berdalih. Memang kena minta maaf. Sebab saya sendiri pun pernah salah satu huruf sebut nama menteri, habis program, saya terus kejar menteri. Minta maaf. Imej negara tercalar selepas pengulas saluran rasmi kerajaan Radio Television Malaysia RTM tersilap menyebut 3 nama pemimpin tertinggi ASEAN dalam siaran langsung perasmian sidang kemuncak ASEAN ke-47. His Excellency Joko Widodo, the President of the Republic Joko Widodo dia sebut. Excellency Joko Widodo, the President of the Republic Joko Widodo. of Assalamualaikum dan salam persaudaraan. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Okey, satu kesilapan besar ketika KTT ASEAN baru-baru ini yang tuan rumahnya adalah Malaysia, dan sangat memalukan apabila berlaku forum sebesar KTT ASEAN dengan kehadiran pemimpin besar kayak Donald Trump dan kesemua kepala-kepala negara di ASEAN ini. Ada 10, sekarang ada 11 selepas Timor Leste juga masuk gabung dengan ASEAN ini. Apakah kesilapannya guys? Kesilapan yang sangat besar, dan ini sangat sensitif ya di mana-mana pun forum. Okey, kesilapan ini adalah kesilapan sebut nama pemimpin. Okey, ini yang ingin saya reaksi pada kali ini, yang mana kesan dan imej kepada negara Malaysia itu sangat tercalar dengan kesilapan yang sebesar ini. Bagi saya ini adalah kesilapan besar. Ini adalah maruah negara, dan ini adalah sensitiviti kepada pemimpin yang disebut namanya tetapi salah menyebut nama itu. Bukan satu, bukan dua, bukan 3 kesilapan guys sebut nama pemimpin itu. Apapun, yuk kita semak dulu video ini. RTM ni stesen TV kerajaan tau, bukan swasta. Ini sangat memalukan. Minta maaf macam mana pun, reputasi stesen TV kerajaan dah rosak. Salah nama presiden, salah nama negara, salah bendera negara adalah kesalahan yang sangat bodoh. Kerana ia merupakan maklumat utama untuk setiap negara. Apatah lagi kesilapan yang macam ni dibuat dalam program yang besar. Kerajaan selalu minta rakyat semak dulu sesebuah maklumat sebelum disebarkan. Tapi malangnya stesen TV kerajaan sendiri yang buat kesalahan tak masuk akal ni. Dan Indonesia pula tu. Jadi lagi isu. Dahlah mereka ni seteru utama kita. Dan yang tak boleh belahnya, sat lagi yang kena Anwar Ibrahim. Disebabkan mereka yang buat, Anwar juga yang kena. DPR Malaysia murka setelah medianya salah sebut nama Presiden Indonesia ya. Juga bagi Kementerian Komunikasi, tolonglah pastikan kesilapan-kesilapan tidak berlaku dalam perkara-perkara yang tidak sepatutnya berlaku kesilapan. Jangan ada salah sebut nama pemimpin-pemimpin yang datang ke negara kita. Ini memalukan negara. Sebab lepas buat perbetulan, lepas buat salah, terpaksa buat perbetulan, dan ini menyebabkan satu dunia nampak kelemahan kita apabila pemimpin negara asing datang. Saudara, kalau tengok isu Malaysia baru-baru ni, berapa saat saja tersilap sebut nama, tapi kesannya bergema satu Asia, Indonesia, Thailand, Singapura. Ramai yang marah Malaysia sebab mereka sangka kita sengaja berbuat khianat. Padahal tak, itu bukan niat pun, cuma tersalah letak dan tersilap cakap. Dan tahniah RTM berani tampil mohon maaf. Lagipun benda ni dah tersilap sebut nama, celah mana pun tak boleh berdalih. Memang kena minta maaf. Sebab saya sendiri pun pernah salah satu huruf sebut nama menteri, habis program, saya terus kejar menteri. Minta maaf. Dan nasib dia kata, dia tak sedar pun. Pasal waktu tu saya macam tersalah satu huruf je, tertebal sebutan. Begitulah saudara, betapa seriusnya isu nama dalam pengecaraan. Jadi, ini pesan saya buat diri dan kawan sejiwa
yang sama berdiri di dunia mengecara, ingatlah, sebelum susun bicara, benda pertama yang kita kena jaga, sebutan nama. Salah nama, rosak makna. Salah sebut, hilang sopannya. Renung peribadi, cermin diri. Imej negara tercalar selepas pengulas saluran rasmi kerajaan Radio Television Malaysia RTM tersilap menyebut 3 nama pemimpin tertinggi ASEAN dalam siaran langsung perasmian Sidang Kemuncak ASEAN ke-47. Sekejap. 3 nama ya. Kalau 1 nama mungkin ini kesilapan yang tidak disengajakan. Tapi kalau 3 nama, sedangkan RTM ini, Radio Television Malaysia, adalah sebuah rangkaian yang sangat besar, yang punya editor-editor yang terbaik, dan juga ini adalah saluran kerajaan. Ya, jadi yang sekarang ini malu adalah kerajaan. Kalau sudah menyebut 3 nama yang salah, saya pun fikir secara logik kan, siapa editor yang menyimak ini? Sedangkan ini adalah forum besar guys ya, KTT ASEAN yang ke-47 dengan kehadiran Donald Trump. Bayangkan 3 nama itu salah disebut. Siapa yang salah sebenarnya? Sengaja atau tidak sengaja? Kita lanjut. Di Ibu Negara pada Ahad, menurut seorang pemerhati, insiden itu dianggap amat memalukan negara dan tidak wajar berlaku bagi sebuah saluran penyiaran utama kerajaan yang kini telah beroperasi selama 78 tahun. Bayangkan 78 tahun RTM menyarankan agar Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC mengenakan tindakan keras terhadap RTM. Selain Ketua Pengarah Penyiarannya Datuk Suhaimi Sulaiman perlu bertanggungjawab sepenuhnya. Tegas pemerhati lagi, kesalahan itu bukan sekadar kesilapan teknikal tetapi membayangkan kelemahan aspek latihan, penyemakan fakta dan kawalan kualiti dalam aspek penyiaran rasmi kerajaan. Ujar beliau, kesalahan nama pemimpin negara bukan perkara kecil kerana ia melibatkan imej negara serta melambangkan tahap hormat kepada rangkaian serantau. Katanya lagi, pemimpin-pemimpin ASEAN yang hadir merupakan tetamu kehormat dan kesalahan menyebut nama juga dianggap tidak menghormati mereka. Pemerhati menambah, Sidang Kemuncak ASEAN adalah acara berprofil tinggi serta diplomatik yang mana RTM turut membawa imej profesionalisme dan imej negara ini. Sementara itu, pemerhati turut mempersoalkan tahap persediaan, latihan protokol dan semakan nama oleh pengulas bertugas untuk majlis berprofil tinggi berkenaan. Bidas pemerhati lagi, untuk menjadi pengacara atau pengulas yang baik bukan sekadar memiliki paras rupa menarik, tetapi paling penting perlu mempunyai tahap pengetahuan am serta ilmu mencukupi. Pada Ahad, RTM membuat 3 kali permohonan maaf di atas kesalahan pengulasnya. Pertama, pengulas menyebut nama Presiden Indonesia Prabowo Subianto dengan nama Joko Widodo. Kedua, pengulas telah menyebut Perdana Menteri Singapura sebagai Lee Hsien Loong, sedangkan Perdana Menteri Singapura ketika ini ialah Lawrence Wong. Dan pengulas siaran juga menyebut nama Perdana Menteri Thailand sebagai Srettha Thavisin dan bukan Anutin Charnvirakul, Perdana Menteri Thailand yang terkini. Kesalahan RTM itu juga mendapat kecaman hebat oleh netizen di media sosial. Sebenarnya saya telah pun, selain daripada permintaan maaf itu, saya telah berjumpa juga dengan delegasi Indonesia dan juga High Commissioner of Singapore, dan kita telah menyatakan kita minta maaf atas kesalahan itu, dan mereka telah menerima permintaan maaf kita, dan kerana ia tidak disengajakan, and we feel bad too. So they understood our position. Jadi itu saja yang boleh saya komen pada masa ini, sebab segalanya telah pun berlaku, tapi mereka menerima permohonan maaf kita. Ada sebarang disciplinary action? For us, we have to look at the structure, and of course, yang paling penting sekali ialah in the future, how do you make sure that we'll be lebih stringent lagi lah kita punya gatekeeping dan sebagainya. So of course we'll do something about that. Perimohonan maaf tu macam mana untuk kita kerajaan Singapura begitu dia okay with us. In fact, when I met High Commissioner Singapore semalam, saya berjumpa dia secara personal, dan he appreciated our gesture to actually memaaf, and he even mentioned Malaysia dan juga Singapura adalah 2 rakan yang akrab dan banyak pertalian.
Malah dia juga mengatakan baru-baru ni Hadi Mirza pun menyanyi di konsert AFC ASEAN dan diterima oleh rakyat Malaysia, dan ramai juga entertainer dari Singapura yang berkecimpung dalam bidang mereka di Malaysia dan diterima. Begitu juga artis-artis Malaysia diterima di Singapura, dan itu adalah satu bentuk pertalian yang bagus. Jadi kata itu harus diteruskan. Dia kata kesalahan, ramai orang buat kesalahan dalam kehidupan, dan yang penting ialah apabila kita membuat kesalahan itu kita minta maaf. In anything that we do in life, whatever, if you have done something wrong, you apologize. Itu penting, dan kita apologize with full sincerity. Pada saya itu yang penting. Ya. Pada tu kenapa ada kesilapan macam tu puncanya? Punca kesilapan. Yang itu memang kita ada internal investigation, is ongoing. Ya. Jabatan Penyiaran Malaysia memohon maaf ke atas kesilapan pengulas menyebut nama Presiden Indonesia ketika secara langsung Majlis Perasmian Sidang Kemuncak ASEAN ke-47. Jabatan tersebut dalam satu kenyataan berkata pihak Radio Television Malaysia RTM memandang serius perkara tersebut dan tindakan sewajarnya telah diambil. Sudah mohon maaf, tapi aduh. Jabatan Penyiaran Malaysia memohon maaf atas kesilapan yang berlaku dalam siaran langsung RTM sempena Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang berkaitan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. Berdasarkan siasatan dalaman, terdapat kesilapan oleh pengulas siaran yang telah menyebut nama Perdana Menteri Singapura sebagai Lee Hsien Loong, sedangkan Perdana Menteri Singapura yang terkini ialah Lawrence Wong. Pihak RTM memandang serius perkara berkenaan dan tindakan sewajarnya telah diambil. RTM dengan ini memohon maaf kepada Perdana Menteri dan Kerajaan Republik Singapura serta semua pihak yang terkesan akibat kesilapan berkenaan. RTM juga akan terus meningkatkan kawalan editorial dan semakan fakta bagi memastikan setiap maklumat yang disampaikan adalah tepat serta berintegriti. Enduring partnership that will strengthen the ASEAN ini yang salah sebut tu. His Excellency Joko Widodo, the President of the Republic Joko Widodo dia sebut. Excellency Joko Widodo, the President of the Republic of Indonesia. Macam mana RTM? Okey guys, insiden besar terjadi ketika live ya. Ini siaran langsung di RTM Malaysia saat acara diplomatik di KLCC Kuala Lumpur. Dalam siaran langsung yang disaksikan jutaan penonton guys, pembawa acara RTM ini tanpa, tidak tahulah sengajakah atau tidak sengajakah, menyebut Presiden Indonesia Prabowo Subianto itu sebagai Joko Widodo. Itu kesalahan yang pertama. Ada 3 kesalahan. Perdana Menteri Singapura dan juga Perdana Menteri Thailand juga salah sebut. Jadi suasana langsung berubah lain macam lah kan. Dan undangan pun terkejut karena sebutan itu salah. Tetapi tidak lama kemudian pihak RTM melalui perwakilan Malaysia itu langsung mengeluarkan permohonan maaf secara terbuka dan ketemu dengan Kedutaan Indonesia, Thailand, Singapura. Namun sayangnya, blunder ini menjadi sorotan dunia guys. Karena ini dianggap merusak citra Malaysia sebagai tuan rumah KTT ASEAN. Yang baru saja kita ingin melihat ASEAN ini unggul. Tetapi ini sangat tidak bisa kita terima ya. Bagi saya ini sangat sensitif lah. Ini sangat sensitif. Dan dunia akan menilai. Bukannya blunder ini yang membekas, tapi sebenarnya dia dalam jangka masa yang panjang, bekas-bekas blunder itu akan masih terpahat dalam jiwa negara yang terlibat, Indonesia, Singapura, Thailand. Memang Ketua Pengarah Penyiaran atau Dinas untuk Penyiaran Malaysia RTM ini sudah ketemu dengan Kedutaan Indonesia, Singapura dan Thailand memohon maaf karena kesilapan dia katakan itu tidak disengajakan. Tetapi bagi saya lah kan, bagi saya ini saya punya pandangan pendapat sendirilah ya guys. Ini adalah kesilapan yang sangat besar dan juga yang keduanya sangat sensitif karena ini nama presiden ini bukan nama
setakat nama macam kedutaan itu tak apalah, tapi ini presiden sebuah negara itu takkan kita salah sebutkan. Jadi sebenarnya kesilapan ini memang kesilapan teknikal daripada pengacara RTM itu sendiri. Mungkin mereka hanya melihat teks, tetapi mereka tiada pengetahuan langsung siapakah presiden negara ASEAN yang terkini saat ini. Mungkin teks yang mereka sedia itu kan teks yang lama ataupun melihat kepada Google. Jadi kesilapan ini sebenarnya tidak boleh berlaku ya. Karena RTM ini sudah 73 tahun wujudnya, itu punya editor-editor dan ialah yang menyemak segala teks yang disediakan dalam KTT ASEAN ini. Ini forum besar ya guys, ini forum besar. Dan ini akan merusak hubungan diplomatik. Bayangkanlah kalau Indonesia, Singapura, Thailand ini yang dia punya presiden ini tidak bersikap berjiwa besar, sulit untuk memaafkan. Tapi nasib baik Pak Prabowo, Presiden Perdana Menteri Thailand dan juga Perdana Menteri Singapura ini, mereka yang berjiwa besar menerima permohonan maaf dari Malaysia itu. Tapi ialah sayangnya Malaysia yang terkesan dengan keadaan ini. Dan dari segi media dan persepsi umum ini akan menjadi negatif ya, dan ini akan menjatuhkan kredibiliti pemimpin sebenarnya Bapak Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Walaupun bukan kesilapan beliau lakukan, tetapi ini maruah negara. RTM ini adalah radio penyiar utama pemerintah kerajaan Malaysia. Dan mungkin akan menyebabkan ketegangan. Sudahlah Malaysia dan Indonesia ini kita ingin menjalinkan hubungan yang baik, yang akrab saat ini, tetapi ini dicemari lagi sekali lagi dengan keadaan salah sebutan ini. Jadi ini makinlah netizen Malaysia Indonesia akan berantem, akan berantakan di media-media sosial. Ini dia punya kesan negatif ya. Jadi ini bukan sajalah di Indonesia, Malaysia sendiri pun netizen dia marah ya. Marah juga, macam saya sendirilah. Saya tidak boleh terima ini sebenarnya. Saya tidak boleh terima dengan keadaan kesalahan ini. Karena di Radio Television Malaysia, penyiaran RTM ini sangat besar. RTM ini dia sudah antara kalau di negara Malaysia ini itulah satu-satunya radio television Malaysia yang dipunyai oleh pemerintah sebesar itu. Tetapi kesilapan dalam forum sebesar ini itu bagi saya sulit untuk menerimanya. Untuk memaafkan itu saya maafkan, tetapi untuk menerimanya, keadaan kesalahan itu sulit ya. Tapi kita tetap memaafkanlah, sebab manusia memang ada kesilapan. Karena dalam jangka masa yang panjang nanti RTM ini akan hilang kepercayaan kepada umum lagi. Kredibiliti dia akan mula jatuh menurun ya. Itu antara kesan-kesannya lah. Mungkin kesan politik dalam negeri, di luar negeri, macam DPR Malaysia tadi juga menyatakan sedemikian di Parlimen Malaysia. Ini maruah negara. Kesilapan-kesilapan sebegitu sangat sensitif dan tidak perlu berlaku sebenarnya. Tidak boleh berlaku kesalahan sedemikian. Apapun benda sudah terjadi dan RTM sudah mohon maaf, dan ketua pengarahnya juga sudah ketemu dengan kedutaan Singapura, Indonesia dan juga Singapura, Thailand memohon maaf. Jadi dia katakan mereka menerima maaf itu, tapi perlu ada penambahbaikan di masa-masa yang akan datang. Jadi saya sekali lagi guys, saya sebagai rakyat Malaysia, saya juga ingin memohon maaf ya kepada rakyat Indonesia, rakyat Thailand dan juga rakyat Singapura. Karena kesalahan dan kesilapan ini sangat sensitif dan sangat memalukan bagi negara Malaysia sebagai tuan rumah untuk KTT ASEAN, forum yang sangat besar dan dengan kehadiran Donald Trump itu. Mudah-mudahan di masa akan datang kesilapan ini tidak akan berlaku lagi dan
Kita bersyukur Indonesia, Singapura, Thailand pemimpinnya berjiwa besar menerima permohonan maaf ini, tetapi bekasnya itu tetap ada dalam jiwa setiap rakyat Indonesia, Singapura dan Thailand juga. Sama seperti kalau bendera terbalik, itu juga sangat sensitif ya. Oke guys, mungkin sampai di situ saja video pada kali ini. Mungkin kalian juga punya pandangan pendapat sendiri. Kalian boleh komentar ya di ruang kolom di bawah. Walaupun kesilapan ini kesilapan dalam forum antarabangsa, tetapi kita sebagai netizen dua negara saling harus menjadi jambatan untuk mengeratkan silaturahmi sesama kita. Jangan kita sampai menjadi batu api untuk memperbesarkan lagi masalah ini. Kesilapan tetap kesilapan. Saya juga marah dengan kesilapan ini, tetapi Malaysia pun sudah mohon maaf. Tetapi akan datang, kita risau juga kalau ada kesilapan demi kesilapan lagi. Itu yang perlu dititik beratkan sebenarnya dan perlu dipikirkan oleh pemerintah Malaysia. Oke guys, bagaimana menurut kalian? Boleh komentar ya di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalani Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia, channel YouTube dari Malaysia di Askalani Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalani Studio. Askalani Studio.